Dengan cara kemudian memang sedar saya berbual udangkan, potongkan, lagi sedap. Hai, assalamualaikum. Selamat datang kembali ke channel Senang Je. Hari ini kita nak buat somtam, papaya salad kan? Somtam ataupun kerabu betik. Yang baru mai jangan lupa subscribe tau. Ha, ni dia betik muda. Betik muda ni, Allah. Dah rendam dengan air sejuk dah. Saya rendam air sejuk. Lepas tu baru kita nak potong. Bahan dia adalah betik muda. Betik muda dengan lobak merah. Sebab kita tak membuat banyak kan. Jadi kita guna sekecil je. Yang ni kita nak kena ricin dulu. Lepas tu kita perlukan ni kacang tanah. Kacang tanah ni nak kena bakar dulu tak? Ataupun kita sangai je. Kalau malas nak sangai, boleh bakar dalam air fryer 175 darjah selama 10 ke 15 minit. Lepas tu, ini gula melaka. Ini. Lepas tu, cabai. Cabai ni ikut masing-masing lah. Kalau nak pedas, boleh letak lebih. Lepas tu, 2 ulas bawang putih dengan 1 sudu besar udang kering. Lepas tu kita perlukan tomato. Tu ni kita letak 2 biji je. Lepas tu kacang panjang. Yang ni saya letak satu tangkai tu je. Kacang panjang dan nipis. Ha, limau nipis ni dalam 1/3 macam tu je. Kalau nak masam boleh letak lebih. Lepas tu jangan lupa sebab ni Thai kan, wajiblah ni sos ikan 1/2 sudu. Kita nak sangai dulu kacang. Kita tuang minyak sikit dah. Supaya mudah nak tanggalkan kulit dia nanti. Ha, ini dah habis sangai dah. Lepas tu nanti dah sejuk baru kita buang kulit dia. Kita ricih dulu bahan-bahan ni. Carrot dengan betik. Kalau yang ada alat dia tu, boleh buat guna alat dia, senang sikit. Kita nak tumbuk dulu bahan-bahan ni. Tumbuk cabai, bawang putih, lepas tu gula melaka sebab gula melaka tu kerah. Lepas tu udang. Kalau tak mau tumbuk pun tak apa, ikut masing-masing lah. Tumbuk sampai hancur tau. Ha, ni dah lumat kan. Lepas tu kita bolehlah masuk yang lain. Kita letak kacang hijau,
tu tumbuk manja-manja je bagi dia at least sepatah sikit lah. Perah limau. Kulit limau tu jangan buang tau. Kita tahu je dalam tu. Sebab kulit limau tu boleh bagi wangi. Aroma dia tu. Kalau yang nak masam, boleh letak lebih. Lesung batu kita ni tak apa besar, tak dalam pula tu, jadi kita campur dalam ni. Kita tumbuklah dalam ni sekali bagi dia semua sebati. Yang ni tadi kita dah potong dah. Pastikan betik tu masukkan sosikan tau. Pastikan betik tu dia tak berapa, tak berayang. Kalau boleh, lap dengan tisu dulu ke, towel ke, supaya dia kering. Lepas tu kita ketuk-ketuk manja lah. Masukkan tomato, lepas tu kacang ni kita masukkan separuh tu. Lepas tu kita boleh kacau sepati lah. Bau dia memang sedap. Tengok semua sebati dah kan? Siap! Tada! Siap! Senang! Sedap pula tu! Sekejap kita kena finishing touch. Kita kena letak kacang. Baru dia rangup-rangup macam tu. Sedap! Jom kita rasa. Banyak. Dia tak ramu dia. Sedap. Kalau berbual udang kan, potong kan, lagi sedap. Terima kasih kerana sudi menonton sehingga habis. Jangan lupa like, share dan subscribe. Yang subscribe tu tekan butang loceng tau supaya dapat notifikasi terbaru daripada kami. Senang je. Bye.